Kita tadi nemu lagu baru, Bay. Lagu keren, Bay. Bo. Mau denger gak? Now, here comes the music. Utang satu tali. Utang satu tali. Utang satu tali. Kamu merasa pergi. Utang satu tali. Utang satu tali. Lagu menet, cok. Ada, cok. Kamu tak puterin di diskonnya, Bo. Putar lagunya, cok.